welcome back to my channel. Hai, saya adalah Sales Director Iema. Hari ini Iema akan share dengan anda macam mana cara Iema makeup. Nak tahu? Jom tengok video ni sampai habis. Okey? Okay, so inilah hasilnya. So Iema harap anda akan tampil lebih berseri-seri, sama ada anda nak ke office ke, nak pergi jumpa orang ke, nak pergi wedding ke, nak pergi dinner ke kan. So anda boleh gunakan step by step yang Iema tunjukkan sebentar tadi. Okay?
So, sekiranya anda suka video ni, jangan lupa untuk like, share and turn on button notification supaya anda dapat video-video terbaru daripada Iema. And jangan lupa untuk subscribe Amara Beauty Official dalam 3 saat. 3, 2, 1, subscribe!